Media atas talian Pro, Pro, MD My Media Ini pembenci Sanusi nombor satu lah Di, di media maya Pembenci Sanusi nombor satu Pada ni dia buat kaitan Sanusi dengan Penutupan hilang tayar Continental Dicabit dengan Sanusi tu lah <laughs> Tapi ha, ni kontinen tadi ada penumpang kerajaan negeri beberapa kali saya ini Pak Wanikai dari Haiman. Saya tidak terhina. dengan penutupan gelang Continental di Alustar, saya telah berbincang ataupun bertemu dengan Plan Manager itu number one di gelang Alustar ini. Yang mana dalam pertemuan tersebut beliau telah menjelaskan bahawa penutupan gelang Continental ini adalah keputusan strategik syarikat yang berpangkalan di Hanover, Germany. Uh, antara punca uh, penutupan kilang tersebut adalah kerana persaingan yang sengit hari ini. Dan untuk makluman, 70% tayar yang dikeluarkan di kilang ini untuk pasaran Malaysia. Jadi dengan kata lain, kilang terdekat Continental adalah di Rayong, Thailand. Jadi mereka membuat penstrukturan semula kilang-kilang mereka ini adalah keputusan di peringkat uh, uh, Pengusaha tertinggi syarikat uh, di Germany jadi uh, mereka telah menyusun kembali namun demikian dalam konteks kebajikan pekerja seramai 950 orang iaitu 750 adalah blue collar employee dan 200 uh, orang adalah white collar uh, mereka telah menyusun uh, skim pampasan yang terbaik yang telah dibangunkan dikenalpasti oleh syarikat untuk memastikan para pekerja terjamin dalam konteks kebajikan mereka sehinggalah mereka akan menutup operasi mereka pada 31 bulan 12 tahun 2025 ini. Jadi dalam konteksnya pampasan diberikan, bonus pun juga akan diberikan plus ada lagi bonus tambahan untuk membolehkan para pekerja mereka mendapat ya, pampasan sebaiknya daripada syarikat. Malahan Syarikat juga telah berjanji kepada kita bahawa segala dana yang mereka ada kalau sebelum ni untuk promosi dan semua akan digembeling untuk pembangunan bakat dan kemahiran. Jadi mereka sedang berusaha untuk mempersiapkan pekerja mereka ada kemahiran -kema kemahiran tambahan untuk mereka ni boleh diserapkan ke industri lain. Dan di masa yang sama Kerajaan Negeri Datuk Sri kita telah juga memberikan pandangan kita iaitu kita memberi bantuan dalam konteks setelah memohon mereka memberi senarai nama pekerja dan kemahiran mereka sepengalaman kerja mereka untuk kita pula eh, berhubung dengan eh, kita iaitu Kulim Mendasa Tenet Association dan juga FMM dan agensi syarikat-syarikat eh, yang ada ni yang mana kita mungkin kata ada lebih kurang 20 orang Uh, technician yang available dalam bidang-bidang tertentu jadi state mengambil inisiatif melalui Kedah Talent Development Center di bawah Invest Kedah untuk memadankan mereka ini dengan industri-industri yang ada di negeri kita ini di masa yang sama kita juga telah mula uh, menggerakkan usaha untuk uh, di mana uh, akan ada sebuah syarikat uh, Taya yang akan masuk ke, uh, ke Kedah Rubber City dan mereka ini adalah uh, syarikat yang yang hampir sama dengan continental jadi kita juga telah menggerakkan usaha untuk memaklumkan kepada syarikat ini kemungkinan mereka ini boleh diserapkan ke syarikat tayar di Kedah Rabu City ini ini adalah inisiatif negeri yang kita gerakkan untuk membantu 950 orang pekerja ini agar mendapat pekerjaan jadi di masa yang sama kita juga melihat option mungkin juga syarikat uh, tayar ini boleh uh, mengambil alih syarikat Continental ini di Alustar. This is another option lagi yang kita akan kemukakan ya. Mungkin sebelum ni syarikat uh, yang nak masuk ke KRC itu tidak pun tahu bahawa ada sebuah syarikat yang akan ditutup operasinya. Jadi kita mengambil langkah proaktif memaklumkan kalau mereka berminat, mereka boleh uh, berbincang untuk mengambil alih syarikat tersebut. Continental ni dari masa yang sama, Tuan Seri, dan juga semua, kita juga uh, akan mengusulkan kepada kerajaan pusat. Ini satu perkara yang saya lihat. Kerajaan pusat selalu memberi insentif kepada syarikat-syarikat yang baru nak masuk negara kita. Tetapi tidak melihat dari sudut insentif kepada syarikat yang telah lama ada di negara kita. Jadi, kena ada satu lagi bentuk insentif daripada kerajaan pusat, iaitu melihat kepada tempoh syarikat itu dalam negara. Contohnya, mungkin dah 30 tahun. Dan dalam kes ini, syarikat ini dah 46 tahun. Ya? dan mungkin jumlah pekerja yang mereka telah berikan peluang pekerjaan dan juga sumbangan mereka kepada KDNK negara atau negeri. Jadi ini antara faktor-faktor kerajaan pusat boleh melihat bagaimana mungkin mereka ni boleh diberikan insentif tertentu seperti tax exemption ketika mana mereka dalam keadaan kritikal. Jadi ini antara usaha kita peringkat negeri dalam konteks kita menawarkan sokongan kepada pekerja mereka dan juga ruang untuk penempatan di masa yang sama mengusulkan kepada Kerajaan Pusat untuk melihat eh, pendekatan ini sebab adalah satu yang merugikan apabila Kerajaan Pusat ada kuasa untuk melakukannya, tidak mengambil ruang agar syarikat-syarikat besar ini meninggalkan negara kita. Terima kasih. Okay, terima kasih, Dr. Haim. Uh, kesimpulan daripada penamatan operasi kilang Kontinental ini ialah bisnes manuver. Bukan pasal benci sanusi dah. Ya. Yeah. <laughs> saya pun tak layan pun ada agak orang percaya kan. Lah. Tak habang orang tak tahu. Habang orang kata layan picisan. OMG ni picisannya je lah. Tapi dalam zaman uh, orang bergantung kepada maklumat di TikTok, di Facebook, picisan pun dilayan. Kadang-kadang yeah. ini -kadang, yang menyesatkan orang ramai. Saya harap uh, mereka ni insaf. Dan ingat kepada balasan Tuhan di akhirat kepada penyeru-penyeru kepada kesesatan, buat, buat, berita tak betul, fitnah orang, uh, menyesatkan orang. Ada ancaman yang keras lah kepada Allah SWT untuk orang macam ni. Kita tulis yang betul saja. Sama. Kalau saya cakap pun, kalau tuan-tuan rasa ada hujah lain, sila kemukakan hujah tu. Jangan bawa benda-benda macam ni kan. Spin ke arah, tak ada hujah tapi buat buat uh, naratif lain. Uh, itu tak betul. Karena dalam dalam dunia yang serba canggih ini, hujah kena lawan dengan hujah baru boleh mendidik orang ramai untuk untuk lebih uh, meningkat maju ke depan. Kalau hujah lawan dengan benda macam ni, nak lawan je lah. Iman Syafiq yang kata, aku sanggup lawan orang. Pandai 10 orang daripada lawan orang bodoh seorang. <laughs> nak lawan je lah aku ni kan lah. Ini orang bodoh tak payah lawan lah tapi ada juga orang yang terpengaruh Dan perkara ni saya lihat makin berkembang Kerana tak ada hujah Maka di direka benda-benda macam ni Contohnya uh, saya main kabadi. Ni perkata saya dok main kabadi ah ya? tak buat kerja apa. <laughs> kabadi tu dalam tempoh beberapa tahun. Dalam tempoh lima tahun ini saya main kabadi dua kali saja. Saya bersyarat esko dalam tempoh setahun 52 kali. Kalau lima tahun dah 250 kali. Pasal apa tak ambil 250 kali mesyuarat esko tu? Dia ambil kabadi dua kali sebagai pekerjaan saya. Tak betul kan? Ha, mesyuarat esko macam-macam lah mesyuarat yang kita buat. SPC lah mesyuarat. Saya mengetuai 20 dua jatang kuasa di peringkat negeri. Semua tu berjalan dengan lancar. Kerana ada pertemuan, ada mesyuarat, ada semua proses berjalan dengan baik. Kerja berjalan. kata kadang ambil kabadi tu saya pergi pilihan raya. Hari cuti saya pergi. Ha, Min Chingi belah malam. Mana ada orang buka pejabat tengah malam. <laughs> <laughs> menyanyi, menyanyi tu rumah tu buka. Malam pula tu. <laughs> ha. Saya menyanyi baru empat kali tau ni. Lagu Elbantino. <laughs> Lagu Raya. Kenakan kerja empat kali tu je setahun. Kau mandi dengan tiba-tiba nak buat agama. Oh. Ha, <laughs> ah, tu dia ahli bahagian dia Sekolah Ugama Pulau Pinang Saya bukan Sekolah Ugama ha, dia lalak dalam dalam ialah kena kena value dengan adil lah. kalau kalau memang kerja dia cari benda buruk, kita bagi dia jadi lalat lah. Lalat ni kira cari taik dengan bangkai aja. Hmm. Kat saya yang nak ganti tempat tu kita tu. macam ada jangkaan tak Bisa dikeluarkan Dia mai jumpa saya Tapi dia tak bagi saya dedahkan lagi Kerana bisnes sekarang ni pun Macam politik juga strategi tiji tak boleh abang dia main jumpa kita dah Saya pun tak cakap pasal Dia minta kita silent dulu Kerana akan ada Saingan-saingan Pergelutan-pergelutan dalam dunia bisnes Kalau dia dia expose Akan ada tindakan-tindakan daripada persaingan Tentu sekalian untuk Untuk kepahaman kita lah Untuk tayar kereta passenger ni Orang tak boleh beat Keupayaan China Dari segi harga dan teknologi Even daripada company Jerman Maka Jerman dia pilih untuk cari tayar yang high spec untuk kereta luma, performance, performance car, uh, industri berat. Dia pergi fokus kepada situ. Untuk kereta passenger, Continental ni dia buat kereta passenger. 70% produk dia untuk kereta passenger. Di Malaysia, di Malaysia dan dia ada Kelang di Thailand. Dia, dia combine tu, dia pergi sana lah. Mungkin keadaan di sana lebih baik bagi pandangan bisnes dia. Ini semua pasal bisnes bukan pasal politik. Mana ada kelan tayar involve dalam in politik pun. Tapi orang ni orang ni keliru kan, mengelirukan orang ramai dia sabit dengan politik. Tak betul itu. Jadi tuan-tuan jangan duk layan depa ni. OMG My Media jangan layan. Tak usah layan, tak betul. Yang menyesatkan. Jadi daripada kita duk pandai lelak tiba-tiba layan dia kita jadi bodoh. Buat apa? Kekal dalam kepandaian kita. Encik Sri, perlukan itu mengaitkan kerajaan negeri dengan kerajaan pelabur Bagaimana adil kepada kerajaan negeri hmm. Berkait dengan jumlah pelaburan yang masuk? Oh ya, terlalu jauh kan ni pun bukan tak tak tak, tak fair lah Bersambit kajian kita pun kalau nak kita nak dapat kekal hmm. Dan kemasukan pelabur, investor, kilang industri ini Dia berkait dengan dasar-dasar uh, persekutuan Kerajaan negeri kan ke ada-ada sahabat se tanah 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 industri Kelang, okay, dia tanah dapat industri dia pun ada pajakan sampai 2037 ke pajakan tanah dia masih ada ha itu saya kuasa negeri